Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Zuliana Surah Abdul Rahman dalam Berita Dunia RTM. Kes positif COVID-19 di seluruh dunia melebihi 274,000 setakat pukul 6 pagi tadi, manakala angka kematian 11,354. Dalam tempoh 24 jam lalu, 27,918 kes baru dilaporkan. Jumlah kematian dalam tempoh itu 1,285. Itali mencatat peningkatan kes dan angka kematian tertinggi. Dalam tempoh 24 jam lalu, 5,986 kes COVID-19 dilaporkan di negara itu, manakala angka kematian 627. Amerika Syarikat pula melaporkan 4,966 kes baru dengan 30 kematian. Di Jerman, 4,528 kes baru dilaporkan dengan 23 kematian. Perancis mencatat 1,617 kes baru dengan 78 kematian. Iran pula satu-satunya bukan negara barat yang melaporkan peningkatan lebih 1,000 kes. Semalam, 1,237 kes baru COVID-19 dilaporkan di Iran dengan 149 kematian. Di Amerika Syarikat, kerajaan terus meningkatkan usaha membendung penularan COVID-19. Ini terutama selepas peningkatan mendadak kes positif kepada 18,876 dengan 237 kematian. Antara usaha ke arah itu menutup sempadan dengan Mexico. Penutupan sempadan itu membawa kepada penguatkuasaan larangan perjalanan kecuali urusan perdagangan antara kedua-dua negara. Setiausaha negara Mike Pompeo berkata, Amerika Syarikat mengambil dua langkah penting minggu ini, iaitu penutupan sempadan dengan Mexico dan Kanada. Sementara itu, Presiden Donald Trump menggunakan Akta Pengeluaran Pertahanan untuk menggerakkan sektor swasta agar meningkatkan pengeluaran keperluan peralatan bantuan perubatan, antaranya alat bantuan pernafasan dan topeng penutup hidung dan mulut. Menurut Trump, beliau bagaimanapun tidak pasti sejauh mana langkah itu dapat membantu menambah keperluan tersebut. Terdahulu, Presiden Amerika itu menandatangani perintah eksekutif yang akan membolehkan pentadbirannya memaksa industri Amerika mengeluarkan bekalan perubatan dan menjualnya kepada kerajaan Persekutuan. Di Sepanyol, berikutan wabak COVID-19 yang semakin merebak, pesakit terpaksa dibawa ke sebuah hotel di Madrid yang dijadikan hospital sementara. Pesakit dibawa dengan beberapa ambulan yang diiringi anggota polis ke Hotel Aire Colon Gran di ibu kota Madrid. Sepanyol mengumumkan jumlah kematian akibat wabak COVID-19 telah mencapai lebih 1,093 orang dengan 262 kematian baru dicatatkan. Manakala 21,510 jangkitan telah dilaporkan di negara itu. Sepanyol kini berada dalam minggu pertama perintah berkurung. Laporan negara jiran Singapura pula menyebut negara itu mencatat 40 lagi kes positif baru COVID-19 semalam, menjadikan jumlah keseluruhan kes kepada 385. Demikian menurut pengarah perkhidmatan perubatan Kementerian Kesihatannya, Kenneth Mark. Daripada 40 kes baru itu, 30 adalah kes dari luar dan 10 kes tempatan. Mark berkata kes dari luar yang baru mempunyai pelbagai sejarah perjalanan ke negara-negara berbeza seperti United Kingdom, Indonesia, Jerman dan juga Amerika Syarikat. Singapura bakal melaksanakan langkah penjarakan selamat yang lebih tegas bagi mengurangkan lagi jangkitan COVID-19 di peringkat tempatan, terutamanya segmen populasinya yang mudah terdedah kepada jangkitan. Sementara itu, lebih 600,000 warga Indonesia berisiko positif virus COVID-19 ketika jumlah kes di negara itu kini meningkat kepada 32 orang. Jurucakap Pemerintah Indonesia berkenaan COVID-19, Ahmad Yuryanto berkata, jumlah kes positif setakat semalam telah mencecah 369 kes dan berkemungkinan meningkat secara drastik. Ini berdasarkan pengesanan kontak mereka yang positif dengan orang sekitar mereka sebelum ini. Perkembangan sukan. Susulan penularan COVID-19, pusingan akhir Piala Thomas dan Piala Uber 2020 yang dijadual berlangsung di Arena Karas di Aarhus, Denmark dari 16 hingga 24 Mei ini ditunda kepada 15 hingga 23 Ogos. Demikian menurut Persekutuan Badminton Dunia BWF. Kenyataan setiausaha agungnya Thomas Lan memaklumkan keputusan menunda kejohanan itu juga ekoran sekatan perjalanan dan kuarantin oleh beberapa negara di samping kesulitan logistik. Sementara itu, BWF dalam kenyataan berasingan menjelaskan 5 kejohanan termasuk 3 kejohanan benua bagi pusingan kelayakan sukan Olimpik Tokyo 2020 pada April ini dibatalkan susulan peningkatan kes COVID di seluruh dunia. Kejohanan tersebut ialah antarabangsa Croatia 2020, antarabangsa Peru, kejohanan Eropah, kejohanan Asia dan kejohanan individu Pan Am. Sekian berita disunting oleh Zamzuri Zawabi dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, sayangi Malaysia ku.